sejahtera, dulang beberapa pemain penting. Yang itu pertama pun diiringi diri yang teramat mulia Raja Muda Perak dari Rizal. Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Muqtasimu Billahi Muhibuddin Tuanku Al-Hajj Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Al-Marhum Sultan Badlishah. Ampun Tuanku, patik merafak sembah menjunjung setinggi-tinggi kasih atas limpah perkenan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong berangkat mencemar duli bagi Simu Billahi Muhibuddin Tuanku Al-Hajj Abdul Halim Muazzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badlishah. Ampun Tuanku, patik merapak sembah menjunjung setinggi-tinggi kasih atas limpah perkenan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong berangkat mencemar duli bagi menyempurnakan majlis hari ucapan dan penyampaian hadiah Malay College Kuala Kangsar untuk tahun 2012 dan seterusnya merasmikan Kompleks International Baccalaureate pada pagi yang penuh bersejarah ini mengenai institusi baru yang menjadi keluarga baru MCKK iaitu terbinanya Kompleks International Baccalaureate. Pembinaan auditorium dan Kompleks International Baccalaureate menjadi bukti jaringan kerjasama yang mantap antara Kementerian Pelajaran dan Yayasan MCKK. Barakah dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin serta limpah kurnianya dapat kita berangkat ke hari ucapan dan penyampaian hadiah di The Malay College Kuala Kangsar pada pagi ini. Sesungguhnya, beta amat berbangga dengan segala kejayaan yang telah diraih oleh kolej ini, baik dalam bidang kurikulum
maupun dalam kegiatan kurikulum. Kejayaan-kejayaan ini bukan sahaja telah menaikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Akhir kita, kita berdoa agar setiap warga kolej ini akan sentiasa dilimpahi dengan kejayaan dan kesejahteraan serta dijauhi dari sebarang malapetaka. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, beta dengan sukacitanya merasmikan hari ucapan dan penyampaian hadiah The Malay College Kuala Kangsar 2012 dengan merasmikan Kompleks International Baccalaureate World School The Malay College Kuala Kangsar. Sekian. Encik Anan bin Baharudin bersama yang amat berhormat Datuk Seri Diraja Dr. Zamri bin Abdul Kadir, yang amat berbahagia Tun Muhammad Hani bin Omar, dan yang berbahagia Datuk Seri Abdul Ghaffar bin Mahmud, menyembah silakan Duli Yang Teramat Mulia Tuanku Raja Dr. Nazrin Shah menaksikan majlis menandatangani plak. Sekalian menjunjung setinggi-tinggi kasih atas limpah perkenan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong menyempurnakan titah perasmian sebentar tadi. Cemerlang 9A Muhammad Hafizi bin Abdul Wahab. Cemerlang 9A Muhammad Izwar bin Abu Ashari, Rumah Lidin. Cemerlang 9A Muhammad Arif bin Zain. Cemerlang 9A Muhammad Ashraf bin Muhammad Ramzan, Rumah Lidin. Cemerlang 9A Muhammad Faris bin Johari, Rumah Sulaiman. Banyak biasaan, silakan Puan Azmi Syam binti Abdul Ghaffar. Panitia terbaik mata pelajaran SPM. Panitia sejarah dipersilakan Muhammad Amir. Anugrah Kalas Rugby Antarbangsa CI.